Not for long. Lele. Dah lah, dah lah. Okay. Okay, dah kuat, Mel. Oh, dah. Boleh, ada cakap. Đây. Okay. Đây. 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 Mantap nih. Mantap nih. Belen bot, belen bot. Turun memet. Ah, turun. Ya, ya. Ya, matang kali ya. Kaya ni. Uka uka sunsung. Sunsung kecil ya. Nawa ni, nak kecil sunsung. Ni buat tu nyak ni. Steady dek. Steady nek. Stang strawberry saja itu. Kan. Ya. Alu. Alu gitu. Tuh, bak mesti kau ke tenggiri. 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 Ikan aku pun tadi. Ih, ya. Ya, ya. Nama ni. Teknik Master Bramundi, bung. Layan nih. Tenggigi tua. Ada nih. Ah, ada. Kenapa? Ada nih. Ah, bagus yang kaya bang, abah so. Propeller pada. Oh, thank you, bang. Buka bel. Buka bel, Nek. First season, Nek. First season, kah? Ya, tante. Boleh tok, ya. UTS. Okay. Ini, Nek. Oh, thank you, bang. Buka bel, ya. Nek. Ya, tante. Boleh tok, ya. UTS. Okay. Ini, Nek. Thank you. Ini. Sere. Oh. Ikan asa. Kena sah. Oh, ikan asa. Sus. Tiga ya lah dengam. Saya dah bunyi direk. Sus. Sudah dik. Pam go. Pam. Lagi dekat. Wah. Jangan wicak, golong. Mundreknya keluar, bawa hostok. Mundreknya si keluar, bawa hopak. Bunda bunyi. Come on, banyak-banyak. Come on, banyak-banyak. Abang jago. Getaran seperti itu. Getaran seperti itu lah, ha? Tak, tanya depan ke itu. Kaki. Yo ya. Tak. Ini adalah naik kuat lah. Di belakang ke? Dapat di belakang ke? Siapa? Okey. Dengan siapa itu? Ugh!
Masih fight. Gemuk kongkol lah. Buka, buka ah, mantap. Ah, đi vắng. Chút chút nào. Ở đó, ở đó. Ở đó. Chùa đây là một người cao, nó phạt đắt gáp. Mấy cái sườn sông đấy mà rồi. Còn đây là mua cái nắc cáo à? Chờ đợi vào đây không? Ba bạc căng ạ. Ờ. Được rồi ta, đó là, đó là. Lấy cái lấy. Ủa nhận là phơi bì ta lấy. Phơi bì rồi. Phơi bì ạ. Đây vắng. Ừ. Cơ bốc. Cơ bốc. À. Mà sao hả? Ừ. Mama yang mama yang slot tadi. Mama yang tanya. Ada lubang. Ana ngatu ngatu turun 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 turun. Ngatu ngawek. Perakuda. Ah main lo main lo. No nampak kita mana kita. Eh tutup tutup. Tutup tutup. Ana muka. Ana muka. Gimana? Gimana? Yeah! Woohoo! Ada. Ini apa? Thank you.
depan, kau betul insang yang depan. Akhirnya. Jadi gap. Ibu buat buat kira. Beratnya. Kesel ni. Berat. Hai gap. Salah. Tengah tadi kah? Nah, well. Jauh nanya kawan datar. Belakang nun ya, di belakang lo. Oh, sorry. Thank you, Gap. Okay. Jom. Ajik, kita tadi. Gua Ajik dengannya. Kaki lana. Iyalah. Kaki lah. Ajik tadi. Oh, iyalah ya. Ada jik ya. Oh. Hahaha. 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 Hahaha.